Bagaimanakah jenis permukaan mempengaruhi daya geseran? Mari kita siasat dengan menggunakan kereta mainan yang bergerak melalui jenis permukaan yang berbeza. Alat dan bahan yang diperlukan ialah kereta mainan, permukaan jubin, permukaan simen, permukaan permaidani, permukaan jalan tar, satah condong dan pita pengukur. Berdasarkan pernyataan masalah, hipotesis yang boleh dibuat ialah jika jenis permukaan kasar, maka jumlah daya geseran juga bertambah. Dalam penyiasatan ini, perkara yang diubah ialah jenis permukaan. Perkara yang diperhati atau diukur ialah jarak yang dilalui oleh kereta mainan. Perkara yang tidak berubah pula ialah kereta mainan dan satah condong. Letakkan kereta mainan di atas satah condong. Lepaskan kereta mainan dari atas satah condong. Ukur jarak yang dilalui oleh kereta mainan menggunakan pita pengukur. Catatkan bacaan pada pita pengukur. Ulang langkah 1 hingga 4 di atas permukaan simen, permaidani dan jalan tar. Berdasarkan keputusan penyiasatan ini, jenis permukaan yang manakah kereta mainan bergerak lebih jauh? Ya, betul. Permukaan jubin. Ini kerana permukaan jubin lebih licin. Oleh itu, jumlah daya geserannya kurang. Berdasarkan keputusan penyiasatan ini, jenis permukaan yang manakah kereta mainan bergerak lebih dekat? Mengapa? Ya, betul. Permukaan jalan tar. Ini kerana permukaan jalan tar lebih kasar. Oleh itu, jumlah daya geserannya lebih banyak. Jadi, apakah hubungan antara jenis permukaan dengan jarak yang dilalui oleh kereta mainan? Semakin kasar jenis permukaan, semakin berkurang
jarak yang dilalui oleh kereta mainan. Oleh itu, berdasarkan penyiasatan ini, kita boleh membuat kesimpulan bahawa semakin kasar jenis permukaan, semakin bertambah daya geseran.